Akhir sekali saya nak bacakan satu hadis yang merakamkan tentang isi khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan Ramadan al-Mubarak. Sebahagian khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirakamkan dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Khuzaimah ketika menjelang Ramadan al-Mubarak. Sanadnya datang daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mafhumnya, wahai manusia, sesungguhnya telah datang pada kamu bulan Allah dengan membawa barakah, rahmah dan maghfirah. Bulan yang paling mulia di sisi Allah, hari-harinya adalah hari-hari yang paling utama, malam-malamnya adalah malam-malam yang paling utama, jam demi jam yang berlalu adalah jam demi jam yang paling utama berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Inilah bulan ketika kalian diundang menjadi tetamu Allah dan dimuliakan olehnya. Di bulan ini nafas-nafas kalian menjadi tasbih, tidur kalian adalah ibadah, amal-amal ibadah kalian diterima dan doa-doa kalian diijabah. Bermohonlah kepada Allah Tuhan kalian, Rabb kalian dengan niat yang tulus ikhlas, dengan niat yang tulus dan hati yang suci, agar Allah membimbing kalian untuk melakukan puasa dan membaca kitabnya. Allah gandingkan puasa dengan membaca kitabnya. Puasa baca Quran, puasa baca Quran. Kalau puasa tapi tak baca Quran, tak sempurnalah. Puasa baca Quran. Okey. Celakalah orang yang tidak mendapat keampunan Allah di bulan yang agung ini. Kenanglah dengan rasa lapar dan dahaga kalian ketika berpuasa akan kelaparan dan kehausan kalian di padang mahsyar kelak. Bersedekahlah kalian kepada kaum fuqara dan masakin, muliakanlah orang-orang tua, sayangilah orang-orang muda, sambungkanlah tali persaudaraan yang telah kalian putuskan, jagalah lidah kalian supaya tidak berkata-kata dengan kata-kata yang tidak halal menyebutnya. Tahanlah pandangan kalian dari apa yang tidak halal kalian memandangnya, dan tahanlah pendengaran kalian dari apa yang tidak halal kalian mendengarnya. Kasihilah anak-anak yatim, nescaya dikasihi manusia anak-anak yatim kalian semua. Bertaubatlah pada Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosa kalian yang telah lalu. Angkatlah tangan-tangan kalian untuk berdoa pada waktu solat kalian, kerana itulah saat-saat yang paling utama ketika Allah Azza wa Jalla memandang hamba-hambanya, yakni yang berpuasa, dengan pandangan penuh kasih sayang. Dia menjawab mereka ketika mereka menyerunya, menyambut mereka ketika mereka memanggilnya, dan memakbulkan doa mereka ketika berdoa kepadanya. Wahai manusia, sesungguhnya diri-diri kalian tergadai kerana amal-amal buruk kalian, maka bebaskanlah dengan berbanyak istighfar dalam bulan Ramadan. Belakang kalian menjadi berat kerana beban dosa yang kalian lakukan, maka ringankanlah dengan memperpanjangkan sujud kalian di dalam solat. Bedakanlah solat dalam bulan Ramadan dan bukan bulan Ramadan. Solat sunat ke fardu ke, panjangkan sedikit sujudnya. Kalau biasa kita baca 3 kali tasbih dalam bulan Ramadan, eloklah tambah sekurang-kurangnya 2 kali, jadi 5 kali tasbih. Tak dapat nak sembahyang fardu, buatlah dalam sembahyang sunat. Panjangkan sedikit sujud kita supaya belakang kita ni ringan daripada beban dosa. Alhamdulillah. Wahai manusia, ketahuilah Allah Ta'ala bersumpah dengan segala kebesarannya bahawa dia tidak akan mengazab orang-orang yang solat dan sujud, dan tidak akan mengancam mereka dengan neraka pada hari manusia berdiri di hadapannya kelak. Wahai manusia, barang siapa di antara kalian memberi makan berbuka kepada orang-orang mukmin yang berpuasa di bulan ini, maka di sisi Allah nilainya sama dengan membebaskan seorang hamba sahaya dan diberi pahala dan diberi ampun segala dosa-dosanya yang lalu. Mafhumnya, satu orang yang berpuasa, kita belanja dia buka, pahalanya sama seperti membebaskan seorang hamba sahaya, dan kemudian dosa-dosa sponsor itu akan diampun oleh Allah Subhanahu wa taala.
Bayangkan kalau kita dapat sponsor 100 orang sekali berbuka, umpama kita membebaskan 100 hamba sahaya, dan dalam riwayat yang lain kita akan dapat pahala sebanyak pahala orang berpuasa 100 orang itu tanpa mengurangkan sedikit pun puasa mereka. Betapa banyak pahala kita sponsor orang berbuka puasa dalam bulan Ramadan. Wahai manusia, barang siapa di antara, oh sudah, okay, sambung ni. Seorang sahabat bertanya, bangun dan bertanya, tengah-tengah Nabi baca khutbahnya, seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, tidaklah kami semua mampu berbuat demikian, iaitu memberi sponsor, memberi sedekah makan kepada orang berbuka. Ini orang bertanya, orang miskin lah, dia tak ada apa-apa nak disedekahkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan khutbahnya, jagalah dirimu dari api neraka walaupun hanya bersedekah dengan sebiji buah kurma. Sebiji buah kurma. Kita ada 2 biji, sebiji kita guna, sebiji kita sedekah pada orang untuk berbuka puasa. Sebiji tuan-tuan, kita sedekah sebiji mandulah, sekurang-kurangnya sekotak. Ustaz, sekotak untuk buka Ustaz. Oh, tak minta ya. Contoh. Habis. Sambung. Barang siapa memuliakan anak yatim di bulan ini, Allah akan memuliakannya pada hari ia berjumpa dengannya kelak. Barang siapa menyambung tali persaudaraan atau silaturahmi di bulan ini, Allah akan menghubungkan dia dengan rahmatnya pada hari ia berjumpa dengan dia kelak. Barang siapa memutuskan silaturahmi di bulan ini, Allah akan memutuskan rahmatnya pada hari ia bertemu dengan dia kelak. Barang siapa melakukan solat sunat di bulan ini, Allah akan menuliskan baginya kebebasan daripada api neraka. Satu sembahyang sunat, bebas daripada api neraka. Riwayat yang lain, apabila satu amalan sunat kita buat, Allah tulis pahala wajib. Pahala sunat dengan pahala wajib ni besar lagi pahala wajib ya. Barang siapa melakukan solat fardu, baginya ganjaran seperti melakukan 70 fardu di 2 bulan Ramadan. Itu yang saya sebut tadi, sekali kita sembahyang berjamaah dalam bulan Ramadan, bandingannya seperti 70 kali kita sembahyang berjamaah di luar bulan Ramadan. Itu sebab rebutlah solat berjamaah dalam bulan Ramadan. Kalau dapat 5 hari, 5 waktu, kita puluh habislah dengan berjamaah. Mudah-mudahan bila isyak dan maghrib kita berjamaah, sebulan suntuk, tentulah 1 malam daripadanya itu tepat dengan malam qadar. Itu yang dikatakan barakah Ramadan al-Mubarak. Tambah lagi, barang siapa memperbanyakkan selawat kepadaku di bulan ini, selawat, Allah akan memberatkan timbangannya pada hari kiamat ketika timbangan itu tiba-tiba menjadi ringan. Amalan banyak kita bawa, tiba-tiba bila ditimbang amalan itu, tiba-tiba saja amalan kebaikan itu menjadi ringan. Mungkin adalah sebab-sebabnya tuan-tuan dia menjadi ringan. Maka apabila orang yang banyak berselawat dalam bulan Ramadan, dia diberatkan semula timbangan kebaikan itu oleh selawatnya yang dibaca dalam bulan Ramadan itu. Barang siapa di bulan ini membaca satu ayat Al-Quran, ini nak kata barakah Allah Subhanahu wa taala, ganjarannya sama seperti mengkhatamkan Al-Quran di bulan-bulan yang lain. Satu ayat Al-Quran kita baca dalam bulan Ramadan, siangnya atau malamnya, pahala yang Allah nak beri sama seperti kita khatam satu Al-Quran di bulan yang lain. Kalau kita khatam satu Al-Quran dalam bulan Ramadan, berapa banyak pahala yang Allah nak bagi? Sebanyak bilangan ayat dalam Al-Quran itu. Ya, ada ikhtilaf ulama pada menyebut bilangan ayat Al-Quran. Ya, tidak sekata, dia ikhtilaf. Dalam kitab Aqidatun Najin, kita ahli sunnah, Aqidah ahli sunnah wal jamaah yang biasa kita baca lah, itu Aqidatun Najin. Di situ disebut bilangan ayat Quran sebanyak 6,666 ayat. Kalau kita ambil panduan dari situ, bila kita khatam satu Al-Quran dalam bulan Ramadan,
sama seperti kita mengkhatamkan Al-Quran di luar bulan Ramadan sebanyak 6,666 kali khatam. Mati 10 kali duduk balik nak baca sampai 6,606 kali khatam ni tak dapat, tuan-tuan. Tapi disebabkan syahrul mubarak itu tadi, bulan yang penuh dengan barakah, sendat dengan barakah Allah Subhanahu wa taala. Sekali khatam Al-Quran, pahala yang Allah nak bagi sama seperti menghatamkan Al-Quran di luar Ramadan sebanyak 6,666 kali khatam. Sahabat, tuan-tuannya, itu sebab berdoalah pada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah bimbing kita berpuasa dan membaca kitabnya, kitab Al-Quran dalam bulan puasa itu. Sebab banyak sangat pahalanya membaca kitab Allah, membaca Al-Quran. Habis, terus potonglah sikitlah. Aku, iaitu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib yang meriwayatkan hadis ini, berdiri dan berkata, maksud berkata ini, bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, apakah amal yang paling utama di bulan ini? Sayyidina Ali tanya, apakah amalan yang paling utama, yang paling afdal sekali di bulan ini, di dalam bulan puasa ini? Jangan jawab puasa lah kan, puasa tu memang puasa wajib puasa. Di dalam kita puasa, apakah pengisian amal yang paling afdal sekali ya Rasulullah? Mesti dengan jawapan ini supaya dapat kita ingat, tuan-tuan. Dijawab oleh Nabi SAW, ya Abul Hasan, Bapak Hasan bin Husin. Hasan Husin ni, Sayyidina Ali adalah Bapak Hasan dan Bapak si Husin. Maka Nabi sebut, ya Ali, tak perlu disebut anaknya, ya Abul Hasan, wahai bapa si Hasan. Adapun amalan yang paling utama di bulan ini ialah apa benda? Menjaga diri dari apa yang diharamkan oleh Allah. Itu yang paling utama sekali. Kenapa itu yang menjadi paling utama? Sebab sebanyak mana pun kita beramal dalam bulan Ramadan, sama ada siangnya atau malamnya, tiba-tiba dalam masa yang sama kita melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, maka seluruh pahala-pahala yang kita lakukan itu, baik siangnya ataupun malamnya, habis dicukur oleh perbuatan dosa yang kita lakukan di dalam bulan Ramadan itu. Tak ada makna lah. Itu sebab peliharalah amalan baik kalian dalam bulan Ramadan, sama ada siangnya atau malamnya, dengan menahan diri daripada melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Yang paling banyak ni dah kat sini, tuan-tuannya, antara dua bibir ni, bibir atas, bibir bawah, tengah-tengah ada lidah. Puasa-puasa juga tapi ngek, tak berhenti-henti bercakap. Kalau bercakap tu pahit tak apa lah, penuh dengan membohong, masa cakap bohong, masa bohong cakap, penuh dengan ribah, mengumpat, masa cakap mengumpat, masa mengumpat, dia bercakap, memfitnah, dan semua perkataan-perkataan yang zur, yang dahsyat, yang buruk, yang lucah dan sebagainya, itu adalah diharamkan oleh Allah. Itulah dia amalan yang terbaik sekali kita jaga supaya tidak menghapuskan pahala-pahala amalan di sepanjang bulan Ramadan itu. Dan ini juga yang menyebabkan jumlah yang Allah nak bagi pada kita nanti akan pecah dengan sebab kembali semula kepada dosa. Bukan sekadar makan, bukan sekadar berbuat satu perbuatan dosa, bahkan di sini pun sudah memandai kembali semula kepada melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, maka hilanglah pahala amalan puasa, pahala-pahala beramal dalam bulan Ramadan, dan pecah berkecai jumlah yang Allah bagi kepada kita. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dia menjadi iktibar kepada kita, panduan kepada kita. Minta maaf, ada satu soalan daripada sahabat kita, apakah amal yang terbaik sementara menunggu berbuka puasa pada bulan Ramadan? Jawapannya ialah, yang terbaik bagi pandangan saya ialah majlis zikir. Kita adakan majlis zikrullah di akhir-akhir hari itu, sementara menunggu, tambah-tambah lagi kalau ada puasa, berbuka secara jamaah, sebelum, dalam masa 15 minit, 10 minit sebelum puasa, kita duduk, kita buat majlis zikrullah. Tak kira lah tahlil ke, baca yasin ke, baca apa juga, zikrullah, dan ditutup dengan doa. Ketika itulah waktu yang paling ijabah sekali kita berdoa.
jangan sembah 10 minit sembah untuk menanti menunggu waktu berbuka. Masya Allah, 10 minit tu tuan-tuan kalau dipenuhi dengan waktu masjid zikir, kita tahlil arwah tu tuan-tuan, 10 minit ngam-ngam lah. Secara ringkas sebelum kita berdoa, mohon ampun dosa kita, mohon ampun dosa orang-orang yang sudah meninggalkan kita lebih dahulu. Tidakkah itu bid'ah Ustaz? Jangan dengar bid'ah tak bid'ah. Buatlah majlis zikrullah itu. Sedekahlah, tasaddaq mautak, tasaddaq mautak limautak. Wahai Sayyidina Ali, ya Ali, tasaddaq limautak. Bersedekahlah kamu dengan sedekah puasa kepada orang yang sudah mati. Sabda Nabi. Bersedekahlah kamu dengan sedekah pahala kepada orang yang sudah mati. Mereka akan rasa gembira, melebihi gembira mereka itu semasa mereka hidup di dunia. Kenapa gembira? Sebab kubur mereka yang gelap menjadi terang, kubur mereka yang sempit menjadi luas, kubur mereka yang panas menjadi sejuk dengan sebab dapat sedekah pahala daripada orang yang hidup. Dan waktu yang terbaik itu di saat-saat dijambah, di akhir-akhir kita nak berbuka, kita sedekah dengan sedekah pahala kepada orang yang sudah mati melalui majlis zikrullah. Wallahu a'lam bishawab. Sebarang kesilapan dan namun istighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf di atas kesilapan bahasa, tutur kata dan sebagainya. Akhir kata, saya nak ucapkan kepada tuan-tuan, mudah-mudahan puasa ini menjadi puasa yang terbaik berbanding dengan puasa-puasa yang lalu. InsyaAllah tuan-tuan ya. Wallahu a'lam. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Wabillahil hidayah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.